Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Puji syukur kepada Allah, kita diberikan kesempatan untuk beribadah sholat tarawih malam berapa? Malam ke-10. Malam ke-10. Alhamdulillah telah hadir bersama kita salah satu utusan dari Al-Azhar dari Mesir. Beliau adalah Syekh Ahmad Al-Hanafi yang sekarang ditugaskan berada di Man 1 Jember. Jadi beliau sekarang ditugaskan di Man 1 Jember bersama dengan utusan Al-Azhar lainnya sebanyak 4 orang berada di Jember. Alhamdulillah malam ini mudah-mudahan kita bisa mendapatkan tausiah siraman rohani. Mari kita buka hati kita untuk mendengarkan hikmah-hikmah yang akan beliau sampaikan. Bila Syekh Ahmad Al-Hanafi fa'alaihi falatafadhal mashkura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Bidayatan urahhibu bikum jami'an wa u'abbiru an sa'adati katsira jiddan biwujudi ma'akum. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Setelah mengucapkan puji-pujian kepada Allah dan bersalawat kepada baginda Nabi besar Muhammad SAW, beliau mengatakan, saya ingin menyampaikan betapa saya senang sekarang bisa sholat bersama-sama jamaah sekalian. Alhamdulillah. كنا نحب هذه البلدة قبل أن نأتيها إندونيسيا لما نرى من طيب أخلاق الطلاب الإندونيسيين الذين يدرسون عندنا في الأزهر، فلما جئناها ووجدناها جميلة ازددنا لها حبا بجمال الطبيعة، جمال البلدة وطيب أخلاق أهلها. Saya mendengar tentang akhlak perangai orang-orang Indonesia yang baik ini bahkan sebelum saya nyampe ke Indonesia. Ketika saya berada di Mesir, saya melihat akhlak perangai banyak pelajar Indonesia itu sangat-sangat bagus akhlaknya. Maka ketika saya sampai langsung di Indonesia, saya melihat akhlak itu semakin saya mencintai Indonesia. Bahkan sebelum saya sampai ke Indonesia, di sini alhamdulillah Indonesia adalah negara yang kemudian diberikan kelebihan oleh Allah dengan alam yang sangat indah, kata beliau. وصيتي لكم وسعوا على الفقراء والمساكين في هذا الشهر المبارك. Wasiat saya untuk Anda sekalian, hendaklah kita kemudian di bulan Mubarak ini, bulan Ramadan ini, kita kemudian memperhatikan orang fakir dan fuqara. كان النبي صلى الله عليه وسلم أجود الناس أي أكرم الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان. Nabi Muhammad SAW adalah orang yang paling dermawan, dan ketika di bulan Ramadan beliau adalah orang yang paling dermawan di bulan Ramadan. كان سيدنا زين العابدين علي بن الحسين بن علي بن أبي طالب ينفق إنفاقا شديدا. Ketika kita mendengar Ali Zainal Abidin, beliau ketika berada di bulan Ramadan menginfakkan hartinya dengan infak yang sangat banyak. كان ينفق على 100 أسرة ولا أحد يعلم بذلك. Beliau kemudian memberikan infak kepada 100 keluarga, 100 kepala keluarga, dengan tanpa ada satu orang pun yang tahu kalau beliau kemudian yang menanggung infak mereka. كان يخرج في الثلث الأخير من الليل ويحمل على ظهره الدقيق والسكر والزيت ويضع ذلك على أبواب بيوت الفقراء والفقراء نائمون في بيوتهم. Beliau ketika di sepertiga malam terakhir kemudian membawa sebuah kantong yang berisi tepung, berisi minyak dan kebutuhan pokok lain, beliau gendong di punggung beliau dan beliau bawa sendiri dan beliau letakkan di depan rumah-rumah orang fakir miskin tanpa mereka tahu siapa yang menaruh barang-barang itu setiap malam. فإذا أصبح الصباح يجد الفقراء هذه الأشياء أمام بيوتهم ولا يعلمون من جاء بها. Ketika pagi hari orang-orang fakir ini ketika buka pintu melihat barang-barang ada makanan di depan rumah mereka, mereka nggak tahu siapa yang menaruh ini di malam hari. والعجيب في هذا الأمر أن الناس كانوا يتهمون سيدنا علي بن الحسين بالبخل، يقولون عنه بخيل لأنه لا ينفق أمام الناس. Tetapi yang kemudian mengherankan dari kisah ini adalah Ali ibn Husain ini dituduh oleh orang-orang pada waktu itu sebagai orang yang bakhil, orang yang cerai. Tetapi beliau tidak tahu, orang-orang ini tidak tahu bahwasanya di malam hari beliau lah yang kemudian membagikan harta makanan itu. رضي أن يقول عنه الناس بخيل
يرضى أن يطلع أحد على عمله الذي بينه وبين ربه. Beliau ini rela dikatakan orang yang bakhil, orang yang cerai, padahal di malam hari beliau yang kemudian membagikan sembako itu kepada orang fakir miskin. فلما مات سيدنا علي بن الحسين وهم يغسلوه وجدوا على ظهره آثار حمل الدقيق والسكر. Ketika beliau meninggal dan beliau kemudian dimandikan, baru terlihat di punggung beliau bekas dari setiap malam beliau menggendong daripada kantung membawa barang makanan itu membekas di punggung beliau. وفي نفس اليوم لم يجد الفقراء ما كان يوضع لهم أمام بيوتهم فعلموا أنه علي بن الحسين. Di hari pas beliau meninggal, ketika orang fakir kemudian membuka pintu rumah mereka, mereka nggak mendapati lagi kemudian barang-barang yang biasanya ada di depan mereka. Akhirnya sejak itu mereka tahu siapa orang yang kemudian menaruh barang-barang itu di depan pintu rumah mereka. تصدق وأخفى الصدقة فرفع الله ذكره بعد موته. Beliau bersedekah dan menyembunyikan sedekah itu sehingga Allah kemudian mengangkat derajat beliau. وكان سيدنا علي بن الحسين شديد الخوف من الله عز وجل. Sayyidina Ali bin Husain ini adalah orang yang sangat takut kepada Allah Azza wa Jalla. كان إذا توضأ اصفر وجهه وخاف. Ketika beliau berwudu, wajahnya ini pucat karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala. فيقول له الناس لماذا هذا الخوف؟ لماذا هذا الخوف عند الوضوء؟ Kemudian orang-orang bertanya, "Ya Imam, kenapa wajah kamu begitu takut padahal engkau sekarang hanya sedang berwudu?" فيقول له أتدرون بين يدي من سأقف الآن أي سأقف الصلاة. Tahu nggak kalian siapa yang sebentar lagi saya akan temui ketika saya sholat? Tahu siapakah itu kalian? أتدرون من سأناجي وأدعو الآن إني سأقف بين يدي ربي. Tahukah kalian siapa yang akan aku berikan munajatku? Siapa yang akan aku sembah sekarang itu? Adalah Allah Subhanahu wa taala. ولذلك كان الصحابة يقولون عن صلاتهم كنا نصلي وكأننا نقف على الصراط الذي تحته جهنم. Bahkan diriwayatkan dari sahabat ketika kami sholat, seakan-akan ketika sholat itu kami sedang berada di sirat yang di bawah kami itu adalah neraka jahanam. وكأن الجنة على اليمين والنار على اليسار. Seakan-akan surga berada di kanan kami dan neraka di kiri kami. والكعبة أمامنا وملك الموت خلفنا ينتظر قبض أرواحنا بعد الصلاة. Dan seakan-akan kami melihat Ka'bah di depan kami dan di belakang kami adalah malaikat maut yang akan segera mencabut nyawa kami setelah kami menyelesaikan sholat. يقولون فإذا انتهينا من الصلاة لا ندري أقبلت منا أم ردت علينا. Dan mereka juga mengatakan ketika kami selesai sholat, kami tidak tahu apakah sholat kita diterima oleh Allah atau ditolak oleh Allah. أحد التابعين اسمه طاووس ابن كيسان. Seorang tabi'in bernama Tawus ibnu Kaisan. طاووس هذا رأى سيدنا علي بن الحسين شديد الخوف من الله. Tawus ini ketika melihat Sayyidina Ali bin Husain ini adalah orang yang sangat takut kepada Allah Azza wa Jalla. فقال له لماذا تخاف يا علي وأنت لك 3 فضائل تجعلك لا تخاف. Kemudian ditanya, "Ya Ali, kenapa engkau takut padahal engkau sudah diberikan 3 fadilah, 3 keutamaan sehingga engkau tidak perlu takut lagi?" قال ما هي؟ Kemudian dia bertanya, "Apa itu 3 keutamaan?" قال له طاووس الأولى أنك ابن رسول الله. Kemudian Tawus berkata ketika ditanya apa keutamaanku, yang pertama engkau adalah cucu daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. فعلي بن الحسين والحسين بن فاطمة وفاطمة بنت النبي صلى الله عليه وسلم. Maka Ali ini adalah putranya Husain dan Husain adalah putrinya Fatimah dan Fatimah adalah putri dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. قال والثانية شفاعة جدك النبي صلى الله عليه وسلم. Yang kedua adalah syafaat dari kakekmu Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. قال والثالثة رحمة الله عز وجل أوسع. Yang ketiga adalah rahmat Allah, begitu luasnya rahmat Allah. فقال علي بن الحسين أما الأولى Kemudian dia berkata, adapun yang pertama yang kau sebutkan tadi, فإن نسبي إلى النبي لا يجعلني في مأمن من الخوف. pertalian nasab saya dengan Nabi Muhammad SAW tidak menjamin saya untuk tidak takut kepada Allah Subhanahu wa taala. بعدما سمعت قول الله عز وجل فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم لا نسب يوم القيامة وإنما عمل. Maka ketika saya mendengar firman Allah Subhanahu wa taala, ketika sudah trompet sangkakala itu ditiup di hari kiamat, maka tidak ada tempat yang aman dari setiap orang.
وأما الثانية شفاعة جد النبي صلى الله عليه وسلم. Adapun yang kedua adalah syafaat daripada kakekku Nabi Muhammad SAW. فإن الله يقول ولا يشفعون إلا لمن ارتضى. لابد أن يرضى الله عني أولا حتى يشفع في النبي. Maka Allah Subhanahu wa taala tidak ada syafaat kecuali orang-orang yang setelah diberikan keridhaan oleh Allah. Maka aku harus mendapatkan keridhaan, maka kemudian aku berhak mendapatkan syafaat daripada Nabi. وأما الثالثة رحمة الله فإن الله يقول إن رحمة الله قريب من المحسنين وأخشى ألا أكون محسنا. Adapun rahmat Allah, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna rahmatallah qaribun minal muhsinin." Sesungguhnya rahmat Allah itu dekat daripada orang-orang yang muhsin, orang-orang yang berbuat baik. Maka aku takut tidak termasuk dari golongan-golongan orang yang muhsin itu. كان علي بن الحسين في قمة العبادة وفي قمة الخوف. Maka beliau Ali bin Husain ini adalah orang yang paling sangat ibadahnya, tetapi paling sangat juga takutnya kepada Allah أهل Subhanahu wa الجنة taala. هكذا قال الله عنهم والذين يؤتون ما آتوا يفعلون أفعال الخير كثيرة وقلوبهم وجلة أي قلوبهم خائفة. Maka ciri-ciri orang penduduk surga seperti ini, mereka banyak sekali beribadah kepada Allah, tetapi hati mereka takut kepada Allah Subhanahu wa taala. أسأل الله أن يجمعنا جميعا مع سيدنا علي بن الحسين مع جده النبي في الفردوس الأعلى. Amin. Mudah-mudahan kita dikumpulkan nanti bersama Ali bin Husain bersama datuknya itu Nabi baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وكل عام وأنتم بخير. Saya senang sekali bisa berada di tempat ini. Kullu aamun wa antum bi khair. Mudah-mudahan kita semuanya sehat sentosa. Amin. صلوا سنة الوتر ركعتين